Selamat pagi. Selamat pagi. Danis belajar apa hari ini? Belajar mama, nenek, anak, atung. Iya, belajar nulis mama, nenek, nenek, dan atung. This is the song, la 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 la, Elmo's song. La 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 la, la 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 la, Elmo's song. I like it. La la la, la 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 la. To think he wrote this alone. La la la, la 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 la. Catchy. Selamat pagi. Apa kabar, Danis? Abang-abang. Baik. Hari ini belajar apa? Belajar. Bikin kelereng dari kertas, bikin bulat-bulat, dan mau warna. Nih, selamat belajar. M. Ada berapa huruf M-nya? Satu, dua. Jadi ada dua huruf M. Semangat. La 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 la, Elmo song. La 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 la, la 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 la.